Banglo Monstera, keluasan keseluruhan 1,152 kaki persegi, berkonsepkan reka bentuk rumah moden, mempunyai satu beranda depan, 5 bilik tidur, 4 tandas, 1 dapur, ketinggian beam 1 kaki, ketinggian dinding 10 kaki, menggunakan bata merah dan plaster siling. Update progress, kerja-kerja pemasangan pendawaian elektrik. Harga untuk keseluruhan kos rumah sehingga serahan kunci, khidmat rundingan percuma, sebut harga percuma, desain dan pelan rumah percuma, tabletop kitchen percuma, pendawaian elektrik percuma, kos pembinaan rumah termasuk piping, kaki lima dan longkang, mozek keseluruhan rumah, bata merah, perjanjian bina rumah disediakan, jaminan pembaikan rumah sekiranya berlaku kerosakan, dan hadiah misteri semasa penyerahan kunci rumah. Desain rumah adalah tertakluk kepada kemahuan dan bajet pelanggan. Sebarang pertanyaan berkaitan harga promo, lawatan tapak, sebut harga, konsultasi dan booking slot boleh segera hubungi pihak Amsyah Bina Holding Sendirian Berhad.